apa ya? B. Burung. C. Capung. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kanguru. L. Landak. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orang utan. P. Penguin. Q. Quoll. R. Rusa. S. Siput. T. Tikus. U. Ular. V. Vicuna. W. Walet. X. X-ray ikan. Y. Yak. Z. Zebra.